ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا يا الله جاك لك كمي بكم نفعا بقي كمي وانفعنا بما علمتنا لم نفعل فيك جاك كمي وزدنا علما ينفعنا لنما لبقي كمي كعلم يم نفعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع يا الله كم تبلينه لبدا علم ينتدى نفعا ومن قلب لا يخشى لك تبلينه لبدا هتي ينتدى خشى ومن نفس لا تشبع لك تبلينه لبدا نفس ينتدى تكوكوه ومن دعوة لا يستجاب لها لك تبلينه لبدا دعاء ينتدى تيمو لها كو. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا يا الله كمبليلك كمي دعوة إسلام بدا أقام إسلام سبقى كمبليا جميعا. اللهم أخلص نياتنا وأصلح ذرياتنا يا الله إخلاح كله نيانيا كمي دنبايك لهنا چوچو كمي. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن يا الله كألا دبدا كمي يكن شغل بلاء دم يكي وباء دم فتنة سمد ظهير دم بطن. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله segala puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpah kurnia-Nya, nikmat-Nya, rahmat-Nya, jagaan-Nya, taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala dapat kita sama-sama di dalam majlis muzakarah bulan ni kita. Di mana kita bererti menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan malam ni sebagai malam 29 bagi bulan Syawal. Kalau tu takwin kau, esok sehari lagi lah bulan Syawal tu habis. Menyambut kita bulan Zulkaedah. Masuk bulan Haraya pula lah. Maka selepas daripada kita tubik dari bulan Ramadan dah, kita disuruh oleh tiga perkara. Satu ialah sama-sama kita doa kepada Allah semoga Tuhan terima amalan yang kita buat dalam bulan Ramadan kemarin. Dalam bulan Ramadan kemarin itu kita buat ibadat kepada Allah Subhanahu taala boleh dikata lebih daripada bulan-bulan lain. Maka minta oleh Allah Subhanahu taala terima amal ibadat kita, kerana syarat Tuhan nak terima tu sangat bersangat terik lah kita tengok. Kerana Tuhan tak terima amalan maka daripada orang yang takwa kepada dia. Tuhan kata innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Tuhan terima daripada orang yang takwa kepada dia. Maka puasa marang sebulan itu tu Tuhan nak akad kita jadi orang takwa dah. Sebab itu Tuhan katuk dengan ayat puasa kata la'allakum tattaqun fayamutu takwa kepada Allah. Dan kita sampai kepada peringkat takwa, insya-Allah malam kita diterima oleh Allah. Dan kita doa itulah. Abdullah bin Umar dia kata kalau ku tahu Tuhan terima daripada aku satu sujud daripada amalku je, aku nak cerita mati dah. Karena Tuhan kata Tuhan tak terima mereka yang takwa. Dan apabila Tuhan takwa, orang mana takwa Tuhan dah, dia tak ada bimbel bagi untuk yang nak hadap pergi ke depan. Karena hujung jatuh bagi orang yang takwa ialah syurga Allah SWT. Yang kedua yang patut juga kita tubik daripada bulan Ramadan ialah kita kena jaga amalan kita, pahala kita buat dalam bulan Ramadan kemarin, jaga molek. Jangan gidui kepada orang dengan mudah-mudah. Kerana ada pesen orang ni dia rajin buat amal tapi jaga pahala tak pandai. Kalau dunia kok pandai cari duit tapi jaga duit tak reti, guna duit tak reti. Agak mana? Kerana kita kena ingat di dalam satu ketika Nabi kita buat soalan tanya sahabat. Hei sahabat, pia kau orang bengkrak? Pia orang bengkrak? Sahabat kata orang bengkrak ni ialah orang yang kalau menego kok habis apa kau modal. Duit setel, duit sekut habis licin. Maka Nabi kata semuanya orang bengkrak di dalam umat aku ni ialah orang yang datang akhirat esok dengan pahala semaya, pahala puasa, pahala zakat dan pahala banyak lagi daripada amal baik dia. Tapi dia datang marilah akhirat dia tu biasa maki hamu orang yang tak berhak.
Dan dia biasa makan harta orang yang tak berhak. Dan dia biasa tibuk katak orang dan siapa bertumpah darah orang dengan tak berhak. Maka di situlah Nabi kata, dia ambil pahala dia, dia beri kepada orang yang dia zalim tadi. Mana orang buat zalim kepada orang? Mengupak ke orang. Maka apabila kelik di akhirat esok, pahala dia akan diberi kepada orang yang dia zalim. Bah kalau habis pahala dia, tak habis lagi orang yang dia zalim tu ada lagi. Maka di situlah Nabi kata, nak dimik dosa orang rumah tak pahala dia. Fasuhi babihi wa ulqiya finnar. Maka dia harap lepas masuk neraka. Auzubillah min zalim. Atu habis tu, kita kena jaga molek pahala yang kita buat. Dan kita sedekah duit pitih tak apa boleh pahala di akhirat. Tapi kita pergi sedekah pahala, habislah kita. Nah. Yang ketiga, kita kena minta kepada Allah SWT, we to have tekung kita. We kita boleh buat amal, ya. Hak kita dah buat lah bulan Ramadan marai. Minta we boleh hubung lagi. Jangan we suk sekat Ramadan. Tubik Ramadan habis, tak ada. Nah, minta we kita boleh buat amal dengan siapa? Jumpa Ramadan tarpeh. Atau kalau Tuhan yang panggil kita ke celah-celah ni, kita di dalam amal ibadat. Nah, kita di dalam istiqamah. Bahasa agama yang panggil istiqamah. Dari mana tekung. Dari jinjat. Atau kita buat amal marah itu. Daripada puasa, daripada semaya malam kita maya terawih. Nah, daripada amal baik lagi, banyak lagi kita buat bulan Ramadan marah. Minta kita boleh buat agak tubik bulan Ramadan. Jangan kita ni sekadar ibadat bulan Ramadan. Tubik Ramadan ada. Nah, kita nak tu. Kerana amalan waktu hekni gapo? Ialah amalan yang dibuat semua walaupun sikit. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Nah, sekasih-kasih amalan kepada Tuhan, amalan yang dibuat semua walaupun sikit. Habis tu, nah tubik daripada Ramadan mangin kita kadang-kadang kita semaya dengan sampai 50 rakaat. Setengah-setengah orang semaya sampai 50 rakaat. Fardu 17. Lepas tu sunat qabliyah ba'diyah 10. Nah, sunat belum zuhur 2, lepas zuhur 2, lepas ngorek 2, lepas isya 2, belum subuh 2. 10. Lepas 17 28. Paling malam yang semaya terawih berapa? 23. Paling malam 23 berapa dah? Nah, 27 lah ni, 17 10. Lepas tu 23 tak 50. 50 kita semaya lepas puasa mari 50 rakaat. Berapa kali sujud? 100 kali sujud tu. Kalau Allah ni suruh Allah ni. Panas-panas hati ngitung ni gitu. Tapi di celah tu kita nak we kita boleh jaga amalan kita boleh buat oleh bulan Ramadan marai fardu tetap. Kita tak tinggal lah. Tu kalau cuba boleh kita nak jadi di rumah tu hadis sejik semua. Nak jaga tu lah pula. Lepas tu sunat kau boleh buat dia rawati kita boleh buat amal buat. Lepas tu semaya malam suka-suka kita tak tinggal witir sekeraak tiap-tiap malam. Sesikit-sikit semaya malam ialah witir kita sebelum tidur sekeraak. Gagah naik 3. Gagah pergi siapa? Tajuk pergi, tambah pergi. Tapi suka-suka witir belum tidur jaga malam. Takut bimbing, takut tak khabar lek tajuk ni. Kalau kita boleh jaga lek akhir, hal tu lebih malam. Tapi jaga semaya witir dulu. Dan yang kedua, kita ada semaya duha 2 rakaat. Tiap-tiap hari semaya duha we ada 2 rakaat. Dan yang ketiga puasa. Nah, we ada gak puasa le sebulan sekue-kue sehari. Sehari yang kita puasa, Nabi katakan wala ka ajru ma baqiya. Dengan melalui puasa sehari itu boleh dituhai we pahala kita sebulan cukup. Kerana besarnya pahala puasa yang tak ada piye we pahala puasa mereka Allah SWT sendiri. Kalau gagah naik 2 hari sebulan, gagah naik 3 hari. Gagah naik lagi senakomi. Itu ialah ayat kata kita nak jadi tekung amalan kita. We ada sokmo istimrak. Itu 3 perkara yang kita patut jaga selepas daripada kita tubik bulan Ramadan marai. Maka biasa kita nak baca maridah ialah sejarah hidup sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Kerana mereka ni orang yang Tuhan redha. Orang yang boleh dikata ahli syurga radhiyallahu anhum wa radu'an. Tuhan redha mereka dan mereka puas hati dengan pemberian Tuhan. Sama-sama. Maka dengan melalui kita baca sejarah mereka ni akan timbul sifat kasih kepada mereka. Apabila kita kasih kepada orang yang baik, satu ketika sahabat mari tanya Nabi, ya Rasulullah, aku kasih kepada fulan-fulan. Lepas tu aku bimbing mati sok tak boleh jumpa dengan dia.
Maka Nabi jawab gana, al mar'u ma'a man ahab. Seorang-orang yang akan duduk dengan orang yang dia kasih di akhirat esok. Dan kita kasih pia di dunia, kita boleh duduk dengan dia di akhirat esok. Habis itu Anas bin Malik bila dengar hadis ni, suka dia. Dia kata, aku suka sekali hadis ni lah. Kenapa? Aku kasih pada Allah, pada Rasul, pada Abu Bakar, Umar, Uthman. Nah, maka aku harap walaupun amalanku tak sama dengan mereka, tapi aku harap boleh duduk kali dengan mereka. Nah, kamu dunia, dunia akhir ni ni, kadang-kadang kita ni, anak-anak cucu kita kasih tak kena orang. Nah, kita tengok malam-malam ada tubik ni deh. Dengan kacak ni ke Allah ni. Bagaimana tu? Tu nak kata tanah tubik daripada kasih. Pakar Isa nak hidup dengan dia. Nah, kalau turut orang nani, sani kita dengan sani ke, orang-orang dia akan duduk dengan orang yang dia kasih kena di dunia. Nah, maka di situlah kita baca sejarah ni para-para sahabat radhiyallahu anhum menambahkan iman kita. Nah, menambah iman kita kasih kepada mereka dan kita berasa nak berjalan seperti mereka, nah jalan. Maka malam ni kita nak baca ialah sahabat yang nama Ikrimah. Nama dia Ikrimah, anak Abu Jahal. Dan Abu Jahal kita kenal. Nah, Abu Jahal ni kita kenal lah, bapak musyrikin. Nah, orang yang lawan menetek, menerak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menyakiti sahabat ialah Abu Jahal ni. Tapi dia ada anak jata nama Ikrimah. Nah, Ikrimah ni ni hujung akhir umur dia jadi sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Tapi nak boleh jadi seorang sahabat, nak boleh masuk Islam lama. Nah, maka kita mendengar malam ni insya-Allah. Nah, orang yang Nabi kata kan? Nabi kata apabila dia nak mari jumpa nak masuk Islam, Nabi kata nak akan datang kepada kamu Ikrimah hakada berime dan muhajiran hijrah. Nah, maka jangan pia maki hamu kepada pak dia. Karena pak dia Abu Jahal kan? Nabi kata jangan maki huduh depan dia tentang Abu Jahal. Karena kita maki huduh orang yang mati menyakiti orang hidup. Orang mati dah apa? Dah dia mati dah. Hak pia rasa hati ya. Hak hidup ni. Nah. Maka Ikrimah ni ni tak kala umur dia masuk nah akar 30. Nabi kita mula dakwah Islam. Nabi kita mula dakwah Islam ya umur 30. Maka dia ni daripada orang mulia lah le Quraisy ni, baka makhzum maka Abu Jahal. Nah, anak Abu Jahal orang berdebat dah. Nah, sejik Mekah tu dia gile masa Tok Nabi Abdul Muttalib dia pergi Mekah. Nah, maka duduk di Tok Nabi. Wah, lepas ada Tok Nabi mati. Nah, Abu Talib pak dara Nabi, pasal celah-celah tu Abu Jahal dia jaga. Duk bubuk jaga. Nah, bubuk jaga sejarah. Bakar berdebat lah Abu Jahal ni. Maka orang yang dikenal kata bakar mulia, harta banyak nah. Tapi ia tak masuk Islam Ikrimah ni. Lah kadang dia ni bukan orang yang tak pandang mikir, orang pandang mikir. Bapak dia orang bijak. Abu Jahal nama dia ke apa? Amr bin Hisham. Digelar belum pada Abu Jahal, orang gelar dia ke apa? Abul Hikam, bapak cidik. Kenapa? Kalau timur masalah di Mekah, balah ke apa, orang pergi cari dia, cari Abu Jahal. Abu Jahal selesai masalah. Orang kata cidik dia, dengan sebab orang gelar, bapak cidik. Tapi apabila dia menetel lawan agama nak Islam, Nabi gelar dia Abu Jahal, bapak jahil. Nah, jahil atas rupa dia tak kerti kan Islam. Tak, dia kerti, dia panggil jahil atas rupa melawan menetel je. Nah. Maka anak dia ni, orang seru dengan dia masuk Islam ramai. Supaya dengan sahabat Nabi Sa' bin Abi Waqqas yang kita baca malam ini dah 10 orang. Salah seorang daripada 10 ahli syurga. Sa' bin Abi Waqqas. Orang seru dengan dia ni. Sain dalam Mekah ni. Mus'ab bin Umair. Nah, yang kita akan baca insyaAllah. Mus'ab ni kita tak baca lagi. Okay? Sa' bin Abi Waqqas kita baca dah. Salah seorang daripada 10 orang ahli syurga. Dan banyak-banyak lagi daripada sahabat yang orang seru dengan Ikrimah ni. Apabila Nabi kita main dakwah, mereka dengar ajaran Nabi masuk Islam. Tapi Ikrimah ni tak masuk Islam. Kerana apa? Kerana pak dia. Kerana pak dia ni. Nah, bapak. Bapak syirik. Yang duk lawan Islam, lawan Nabi Muhammad dan menyakiti sahabat Nabi. Yang tu hai cuba imej sahabat dengan Abu Jahal. Nah. Apa kita kata kita ni tu hai cuba dengan kapur kita ni. Bila ni tu hai cuba kita dengan seni. Nah. Bila ni tu hai cuba kita dengan marah. Nah, anak-anak muda tu saya cuba dengan apa? Darah mari lah ni. Cuba tu.
Nampak tak? Nak tahu kata email setara mana? Duk cak bateri lah poso makan ke? Maka orang Palestin tu cuba dengan apa? Dengan Israel. Maka sahabat Nabi tu cuba dengan Abu Jahal. Nih, tu cuba dengan Abu Jahal. Angan siapa Sumayyah, Mek Ammar, Mek Yasir. Nih, bini Ammar ditikai di kemaluan dia oleh Abu Jahal. Orang tino yang mula-mula mati syahid oleh Islam. Sumayyah. Nih, dia bunuh Abu Jahal. Nih, dia menyakiti sahabat. Nih, sahabat susah-susah kat dia. Nih, dia muka dia orang berdebar ni. Nih. Maka dengan sebab dia ni tu hendak cuba email orang berimail kepada Allah tadi, buat kepada dia pun Ikrimah ni anak pun menetai juga lawan Islam. Botepok. Nih, kalau tak sabar pak, boleh jadi dia masuk Islam. Nih, tapi kerana pak dia duk lawan Islam tadi, dia pun ikut masuk baris pak dia duk menetai Islam. Nih, duk lawan Islam dengan siapa menyakiti Islam. Nih, tak kurang juga daripada pak dia. Hanya siapa Nabi kita duduk di Mekah, dakwah di Mekah dengan cara sulit 3 tahun. Lepas dah Nabi kita zahir Islam, nah 10 tahun tu duduk di dalam nah gapo menetai oleh Abu Jahal dan anak dia Ikrimah ni. Hanya siapa Allah SWT izin Nabi kita hijrah ke Madinah, maka tahun yang pertama di Nabi kita duduk di Madinah berlaku perang Badar. Nah, kita ngaji maridah perang Badar. Nah, kerana apa nak boleh berlaku perang Badar? Ialah kumpulan orang nego yang diketuai oleh Abu Sufyan tu lalu jalan nak klik mari kena lalu ke jalan tepi-tepi Madinah. Dia buat kepada Nabi hajak ni beberapa orang daripada kumpulan sahabat yang muhajiri untuk nak sekat kumpulan orang nego orang musyrikin yang diketuai oleh Abu Sufyan tadi. Untuk apa? Untuk nak ambil harta mereka klik. Karena sahabat Nabi apabila hijrah mari, umuh mereka harta banyak lagi nak tinggal di Mekah, ambil di pia, ambil di Fort Quraisy ni. Fort Kafir ni. Maka dia nak sekat tu bukan kata sekat nak nyamung. Nih, nak pergi ambil harta orang. Tak nak ambil harta dia sendiri. Tapi dengan takdir Allah SWT, nih, kumpulan orang nego selamat. Tapi nuh, celah-celah di mereka tahu khabar kata orang Islam, Nabi kita SAW dan sahabat tu tubik mari nak sekat kumpulan mereka orang nego tadi. Abu Sufyan hantar seorang-orang untuk pergi royak kepada orang Mekah. Nih, maka di situlah keluar Abu Jahal dan orang kedebel-kedebel daripada Mekah. Dan ketua-ketua Mekah tubik mari. Dia tubik mari 1,000 orang. Sampai tengah jalan. Dia ada klik 300 orang. Kerana tahu kata khabar kata. Kumpulan Abu Sufyan selamat dah. Nak pergi apa lagi kita. Tapi Abu Jahal. Dia tubik mari dah hakat dia. Dia supah. Dia supah tak ada. Dia kata. Dia supah dengan tokong dia lah. Demi Tuhan Lat dan Uzzat. Tokong Lat dan tokong Uzzat. Kami tak akan klik. Malaika Muhammad. Ni. Kalah dengan kami. Maka situlah dia pergi. Dia pergi sampai tengah jalan. Bunyi dah khabar kata. Kumpulan Abu Sufyan yang buat harta nego tu selamat dah. Tapi dia kata kita pergi. Sekurang-kurang kita pergi. Nih, sampai di Madinah. Kita buat apa? Ialah kita semelih utak. Dan kita suruh orang-orang tina menyanyi. Nih, we tahu, Arab tahu kata. Kita ni berani. Nih, tapi apabila pergi situ. Nah, takdir Allah Subhanahu wa taala dah berlaku perang. Nabi sallallahu alaihi wasallam tubik dengan sahabat, dia tak ada kerah orang Madinah daklah. Karena tak ada niat kata nak pergi perang. Dengan siapa alat-alat jatuh pun tak ada walah mano ni. Pergi berlaku perang situ. Nah, Allah Subhanahu wa taala hantar malaikat mari. Dengan siapa Abu Jahal dibunuh oleh budak dua orang. Nah, umur bobo baru balik. Budak Allah yang bunuh dia. Dia dua orang. Dia bunuh dengan siapa? Allah Mas'ud kerak tekak dia akhir bagi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Ikrimah tengok pak dia kena bunuh. Nah, tapi kerana kalah dia ni kalah teruk dengan siapa kelik tak boleh buat kelik mayat pak dia di tanah ni Mekah. Nah, mayat Abu Jahal kita bagi bakar pun tak apa dah kita. Nah, jadi dia tu cia boleh dia jenazah mayat pak dia terbakar pak dia nak kelik tanah Mekah lah. Tapi kerana kalah ni kalah sungguh dengan siapa kena tinggal nah. Nah, orang-orang banyak-banyak orang berdebar-berdebar. Nah, sampai 70 orang. Tinggal. Kena igak lagi. Nah, lepas tu dibunuh lagi. Maka Nabi SAW dan sahabat ambil tahu oleh kelaga. Kelaga buruk di Badar tu. Nah, hati. Maka buat kepada Ikrimah ni. Koordinat lagi. Nak murah lagi kepada Islam. Maka berlaku lepas ada tahun yang ke-1, tahun yang ke-2. Berlaku perang Uhud pula. Perang Uhud Ikrimah lagi. Kerana dia kira-kira. Kira nak balas denda. Dia mau bunuh pak dia.
Nah, maka tu baik dia dua. Gi tu tu ketua dia oleh pia. Ialah Abu Sufyan yang kita dengar mari dah perang Uhud. Maka Abu Sufyan gi wak jadi sebagai mentap tu tadi tu, dia bagi nah penglima perang dia tu tu dia bagi dua. Sebelah satu nah ialah Ikrimah dan sebelah lagi kontap seorang lagi tu ia dia ketua dia oleh Khalid bin Walid. Nah, maka berlaku perang yang kita tahu hari, perang Uhud, perang yang pertama Islam benih. Tapi perang yang kedua nah Islam kalah. Nah, hang siapa bunyi khabar Nabi kita mati. Nah, perang situ. Maka di situlah pak dara Nabi Hamzah dibunuh. Dan orang Islam banyak dibunuh oleh perang Uhud. Nah, dengan sebab sahabat tinggal ialah apa? Strategi tepat yang molek yang Nabi suruh duduk situ 50 orang. Ialah bukit rumah yang kata kalau kita pergi buat haji lah ni, kalau kita ziarah Madinah, ada lagi bukit tu sikit. Nah, tepi bukit Uhud tu tu dia taruh sikit bukit sikit. Tak tahu nak tahu kata, dan sejarah kata, bukit ni digelarkan panggil bukit rumah. Yang dulu Nabi biasa suruh sahabat duduk atas tu 50 orang yang diketuai oleh Abdullah bin Jabbar. Munduk situ mati orang bawah ni, aku mati, sahabat aku bawah ni mati, gonggong di burung pun jangan turun. Tapi apabila perang mula-mula benih, nah, wak kepada orang hak duk bawah ni kutik harta rapas eh. Perang wak pada hak atas ni nak kutik atik. Ah, di situlah turun hari, tinggal 10 orang atas ni, maka Khalid bin Walid dan Ikrimah naik dengan tentera kuda lek belakang bunuh habis 10 orang tadi. Maka di situlah kalah orang Islam dari perang Uhud. Nah, kerana apa? Tak dengar perintah ketua. Nah, tak dengar perintah ketua ni nah wak kepada nah cancala habis di dalam perang lebih-lebih lagi nah di perang Uhud dan nyata Tuhan kata nak kul huwa min indi anfusikum, kalau sebab fakmu diri nah fakmu diri tak dengar perintah nah, maka di situlah apabila mati orang Islam ramai lebih-lebih lagi Abu Abrah Hamzah pak dara Nabi, maka klik nah klik daripada perang tu Abu Sufyan kata kena dia kata hadza bi yaumi badr, nilah balah perang Badar mari. Tahun mari kita Allah perang Badar, perang ini kita meni. Nak klik for you. Maka tahun lepas ada tu pula, ne berlaku perang Khandaq. Ne perang Khandaq, perang Ahzab. Ne kita panggil perang Ahzab tu tu. Maka orang kafir pakak dengan Yahudi hidup di Madinah, Bani Quraizah. Ne ne orang kafir semua pakak untuk apa? Untuk nak bunuh orang Islam, nak ui habis bakar Islam. Nah, maka di situlah nah berlaku perang Khandaq ni buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam syarat dengan sahabat. Nak buat ke mana? Kenapa? Orang kafir ni boleh kata pakak habis. Tak tahu bakar ni bakar pakak habis. Untuk apa? Untuk nak ui bunuh orang Islam wis sisat habis. Tak tahu siapa ada orang Islam di Madinah. Dan Yahudi duduk dalam pun tak apa mari aku nak sokong. Dengan siapa kita hari ni duk baca Suratul Ahzab. Nah, Suratul Ahzab ni pati-pati. Nah, waktu-waktu pakak mai waksa. Maka di situlah Nabi kita syarat dengan pia, syore daripada Salman Farsi yang kita baca belum puasa marai. Dia syosoh gali parit. Maka kondak-kondak tu apa? Mana parit? Kalau kita pergi hari ni Madinah, nah kalau kita boleh pergi, kita pergi ada lagi parit tu dah dia. Taruh sebagai sejarah. Yang parit tu gali tu, nah kita dengar mari dah. Kalau kita lah ni nak gali dengan apa? Kereta nyodok kereta mikro lah. Nah, tapi sombak gali dengan nah alat yang guna dengan tangan. Nah, tu. Maka di dalam perang tu Islam duduk di belah-belah ni, orang kafir di belah di sana, maka nak locak kuda tu agak kata tak boleh dah. Tapi Ikrimah ni kerana fok dia tunggu lama nak buat ke mana duk dikong ke Islam duduk dalam tu, tak ada tepik-tepik. Wak kepada fok dia tu tak puas hati mana, Ikrimah lah daripada salah seorang daripada dari tentera kafir yang pisah lakah parit pergi di sana. Nah, tapi Allah SWT tak wijaya kepada mereka. Tuhan hatta angin mari. Dah hatta angin mari pupuk bih. Nah, kemah-kemah mereka puluk puyuk-puyuk belango, acuh bih. Nah, habis tu angin ini dua. Wei mu angin yang tolong ialah angin yang tolong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ada angin satu lagi ialah angin untuk Nabi Nasa seperti mana Tuhan hatta kepada kaum Ad. Nah, kaum Ad tu hatta angin masuk. Lah hatta apa dengan siapa? Sab'a layalin wa thamaniyata ayyam. 7 malam leh 8 hari mati aku guna garuk sepengah paham tamat balik. Apa kita tengok di hanya 2 3 sampai bila? Mari dulu. Nah, dia mari angin tu kak. Ah, maka binasalah. Dah habis tu kita diminta nah apabila angin mari kita minta itu hatta angin baik. Nah, dan kalau yang dihantar mari melalui angin yang baik. Dia tak ada nak angin yang jahat. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal rih wa khaira ma fiha wa khaira ma umirat bih. Ya Allah, kami minta kebaikan angin dan benda yang ada di hatta itu dan benda yang dihantar. Tak usah benda tak molek. Nah, kerana angin ini tubik dua.
Itu dia. Maka benih Islam dengan melalui pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas pada tu pula tahun yang ke-8, berlaku perang buka Mekah. Nah, tahun yang kene janji. Islam janji dengan orang kafir tak usah perang dah lepas dan ni 10 tahun. Nah, orang kafir sengaja siap dah janji dengan Nabi kata 10 tahun tak usah ganggu gapo orang Islam. Nabi pun kita sing, sengaja Nabi daripada salah satu daripada benda janji. Tapi kerana orang kafir ni silap janji, maka di situlah wak kepada Nabi kita kerah sahabat radhiyallahu anhum dan untuk serai Mekah. Nah, digelar kata nah ialah perang Fathu Makkah. Iza jaa nasrullahi wal fath. Dan jika apabila gapo datang pertolongan Tuhan dan fath buka Mekah. Nah, maka Nabi kita pergi. Nah, wak tentera masuk Mekah, maka dengan banyak tentera Islam lagi tadi tu. Ah, siapa fuak Quraisy ni, fuak kafir Quraisy ni, tak wani nak lawan lah, tak wani nak berdepan lah. Tapi ada lah ramai-ramai tu. Salah seorang daripadanya pia Ikrimah. Ni, tu cerita kita dah baca ni lah. Dia ni kroh. Dah kroh beberapa orang musyrikin Quraisy untuk lawan. Tapi kumpulan yang sikit nak lawan kumpulan Islam yang ramai lah. Mana dia gitu? Maka di situlah kalah fuak yo, Ikrimah lari. Maka di situ Nabi kita prakak. Bila nama orang, ni, nama orang yang Nabi kita bila, Nabi kata kalau jumpa fuak ni, orang yang aku sebut nama ni walaupun di Kaabah pun, bunuh. Jangan taruh. Salah seorang daripada tu ialah Ikrimah Ibn Abi Jahal. Dia ni. Kerana menetek dia, menyakiti orang Islam itu begitu banyak, Nabi prakak hari tu, sungguh-sungguh masuk Mekah tu, Nabi kata kena, jangan bunuh orang yang duduk di Mekah, malaikat demo tu, nak bunuh kita, bagi kita bunuh. Mana jagalah Islam tak ada nak bunuh orang tak. Dengan siapa Nabi, win lah. Pia duduk di rumah Abu Sufyan selamat. Duduk rumah yang ni selamat. Nah, lebih-lebih lagi, jangan tentera Islam mula perai orang kafir, malaikat mereka tu menyakiti perai kita dulu. Maka apabila sampai situ, Nabi kita perakak. Ikrimah daripada orang yang jumpa mana pun kalau dia gantung di kain Kaabah pun bunuh. Nah, lepas tu Ibnu Qatal daripada salah seorang. Maka Ibnu Qatal ni apabila bunyi tentera Nabi mari, boleh bukong-bukong je lari. Lagi pergi kain Kaabah. Sahabat mari ajak Nabi, ya Rasulullah, Ibnu Muqatalin muta'allikum bi asdaril Kaabah. Tu Ibnu Qatal hang sebut nama dalam apa orang tadi, dia tu lari pergi kain Kaabah ni. Kuan Rasulullah. Nah, nak bunuh tak lain di kain Kaabah. Nabi kata uktulu, bunuh. Maka bunuh. Apabila bunyi nak kutip Ikrimah ni, dia bunyi kata sahih dia Ibnu Qatal kena bunuh dah. Dia lari. Nah, lawan tak leh dah. Lari mana tempat dia? Ialah negeri Yaman. Nah, tak ada tempat dah untuk dia nak duduk di Mekah. Maka di situlah dia lari. Lari dekat mana? Lari gi. Nah, untuk nak menjemerai nah tanah gi kepada negeri Yaman. Gi tu apabila gi sudah Nabi kita buka Mekah sudah. Nah, tolak tokong yang ada di dalam Kaabah. Berapa ekor weh? Allahnya beranak nah. Lamanya beranak je sampai 360 ekor. Bapak besar kali Hubul. Hubul besar kali lah. Nah, Hubul tu besar. Habis itulah hari perang Uhud, Abu Sufyan dia kata kena, lana Hubul walaysa lahum Hubul. Bagi kita ada tokong Hubul, tapi bagi orang Islam tak ada tokong Hubul. Nabi suruh Umar jawab. Allahu maulana wala maula lakum. Tuhan ialah pembantu kami dan Tuhan tak ada orang pembantu bagimu. Ana dia kata tokong besar kali yang orang Quraisy dok pergi pihak dalam Mekah tu ialah Hubul. Ni hok tu lah. Hok tu Nabi kita masuk. Ketika apa? Ketika yang Nazar kata, yang Nazar kena, Nazar kata kalau ku boleh anak jatuh 10 orang, aku nak semulah seorang. Nah, lepas tu 10 tu pihak ialah Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku di situ dia masuk dia dah tu, lah Kaabah tu. Nah, tu. Aku apabila Ikrimah lari lagi, Nabi sudah masuk dalam Mekah dah, Nabi suruh Bilal bel. Lepas tu Nabi kita masuk dalam rumah adik Ali radhiyallahu anhu. Namanya Ummu Hani. Dan sepupu Nabi lah Ummu Hani. Ummu Hani ni nama dia Fakhitah. Lah ni kita tak biasa dengar dah ni nama ni. Dia Fakhitah. Dia ada cucu tina tak nama ni. Nah, Fakhitah ni daripada seorang-orang tina sepupu Nabi yang Nabi kita cerita nak nikah dengan dia tapi tu tak izin. Kenapa? Karena dia tidak hijrah pergi Madinah. Dia ni lepas sejarah Nabi kita dengar banyak kali. Salah satu daripadanya Nabi kita malam Isra' Mi'raj tu dia tidur mana? Setengah sejarah kata dia duduk di rumah Ummu Hanik ni, pupu dia.
Maka Nabi kita biasa cerita nak nikah dengan dia, tapi Allah SWT tak izinkan apa? Karena dia tidak hijrah pergi kepada Madinah. Jadi tak ada nasib nak boleh jadi bini Nabi. Sebagai bini di dunia dan bini di akhirat. Itu yang kata nak? Itu yang kata orang yang boleh nak nikah Nabi Muhammad, biar. Ialah, Allai hajar nama'ak. Orang tina ye hijrah sekali denganmu. Orang tak hijrah, tak boleh. Dengan tulung ayat ni lah nak. Umuh Hanif tak ada nasib nak jadi seorang bini Nabi SAW. Dah. Maka, apabila Nabi kita sudah buka muka, Nabi kita pergi mandi umuh Hanif tu. Mandi, Fatimah muja pergi tabih, pergi kain. Nabi kita mandi, sudah mandi, Nabi kita semayah, lapar, rakaat. Setengah ulama panggil sunat. Sunat buka, buka muka. Sunat buka. Habis itulah, Muhammad Al-Fatih. Orang yang buka negeri Istanbul, ne, Turki. Dia buka sudah, dia semayah. Sunat lapar, rakaat sebagai semayah. Sunat apa? Sunat buka. Dia panggil buka negeri. Setengah ulama yang gelas semayah Nabi itu semayah ialah sunat duha. Karena Nabi kita semayah waktu itu dah. Nah, wallahu alam lah. Walaupun kalau sunat duha, kita duduk semayah semua dan kita suruh jaga duha dua rakaat. Nah, sesungguhnya pihak mana boleh jaga duha nak hari, orang tu digelar sebagai orang awak banyak kelik tu he. Maka orang awak ni lah orang tu cedek syurga kepada dia. Nah, tu cedek syurga kepada orang apa? Likulli awabin hafiz. Banyak awak banyak kelik tu he. Apa tu? Ne bukan seni kita nak hujur-hujur-hujur khabar-khabar kita nak pergi sujud Tuhan, nak pergi semaya Tuhan dua rakaat. Semaya malas, tahajud malas, belah rakaat witir sekali dengan witir mudah lagi daripada kita nak klik semaya duha dua rakaat. Habis tu ne pakak-pakak jaga kita Tuhan. Maka apabila Nabi kita sudah maya sudah, Nabi kita duduk, marilah orang pakak hari. Daripada orang yang mari jumpa Nabi, mari masuk Islam lah. Ialah Ummu Hakim bini Ikrimah ni. Ne, bini Ikrimah. Nama umur digelar Ummu Hakim. Nama macam-macam lah kau ya. Ne. Dan seorang lagi mari kali dia ialah Hindun. Hindun ni bini Abu Sufyan. Bapak kafir lah kau ni. Ne, Abu Sufyan ada asal Islam lagi ni. Celah-celah ni ni. Ne, hanya siapa Nabi kita mari nak masuk nak buka Mekah tu. Abah sayang dia pak darah Nabi ya heret, pak darah Nabi heret dia. Mu tengok tu, mu nak lawai lagu mana? Tentera Muhammad. Ne, tentera Islam mari aman. Nabi kita pun perakak pula. Pia masuk rumah Abu Sufyan, orang tu selamat. Dia nak pasal tu, pasal puja-puja dia je nak. Asa situlah buat pada dia tu masuk Islam Abu Sufyan. Maka bini dia ni pergi jumpa Nabi, Hindun. Hindun pergi jumpa Nabi. Hindun ni pia. Ne, dia pergi pakai dia pakai nikah. Dia tudung mata. Ne, terus mana muka tak apalah ne. Gi jumpa Nabi Hindun, pala tim. Hindun dengan Ummu Hakim bini Ikrimah. Lepas tu ada orang tino lain lagi. Gi jumpa Nabi. Ne, gi jumpa Nabi sudah, Nabi tengok dia. Dia tudung sebab apa tu? Ulama tu sebab dia malu Nabi. Karena dia orang yang cicir mayat Hamzah pak darah Nabi, orang Uhud gitu. Sebab apa dia cicir? Sebab Hamzah bunuh pak bunuh dia. Bunuh pak dia, abang dia. Ne. Di dalam perang Badar. Habis itulah dia tu upah pia Najasyi tu ne supaya bunuh Abu apa dah bunuh Abu Zah. Apabila bunuh Hamzah sudah yo cicak dah yo kerak ne dengan siapa cicak kerak hidung kerak telinga dia ni dah. Habis tu apabila hari dia nak jumpa Nabi, dia tudung muka dia, dia malu pada Nabi SAW. Nah, apabila Nabi salam, Nabi tahulah. Kata, oh, Hindun. Lepas dia kata, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Alhamdulillah. Terima kasihlah Tuhan yang mana Tuhan telah zuhir ke agama dia. Yang dia pilih bagi dia. Islam ni, Islam agama Tuhan pilih. Untuk dia. Wa raditulakumul Islam Madinah. Nah. Maka aku ni, minta kepadamu bahawa semudah-mudahan, rahmat Allah SWT meliputi juga kepadaku. Maka dia kata, aku seorang retina yang beriman dan percaya. Maka di situlah dia buka muka dia. Nah. Maka dia buka sudah. Dia kata, Rasulullah, Hindun bintu Utbah. Maka Nabi kata, marhaban. Selamat. Selekai datang. Tak ada puas lah Nabi kita. Tak ada bubuh dening apa yang. Orang musyrikin besok duk dia belum ada ni. Nabi kata, maaf. Nabi maaf. Nah, ada kata orang hari ni. Nah, aku nak tengok sikit. Biar orang nyakit tiku dulu. Tak. Apabila dia boleh kuasa dah, dia maaf kepada orang yang biasa menyakiti dia. Ni orang panggil apa? Sifat yang tinggi. Dah gitu. Bukan seni juga orang apabila dia boleh jadi besar selepas daripada dia kena tinah kepada orang, tapi boleh besar, dia maaf. Dan serupa dengan Nabi Yusuf alaihissalam, apabila hari yang dia, abang dia, adik-beradik dia mari cari dia,
Lihat kadang mereka tu berhajat kepada dia, semua ya maaf. Nah, ya maaf lah kau. La tasrib alaikum al-yawm. Maka dia katalah, Hindun kata. Dia kata kena. Dia kata, "Hei Rasulullah, tak ada dah atas muka bumi ni. Nah, umuh yang aku suka nak ui tu hai hino lebih pada umuh keluarga mu lah. Tak ada dah aku nak ui, aku suka bahasa tu hai hino. Nah, mereka keluarga mu. Tapi hari ini tak ada ada umuh dan keluarga yang paling ku kenal kali, ku kasih kali, dan supaya tu hai mulia ialah keluarga mu, umuh mu ya Rasulullah." Ada tukarlah. Apabila masuk Islam, bertukar daripada benci kepada Nabi nah kepada kasih kepada Nabi. Lepas tu Nabi SAW kata, "Tambah lagi dah. Ada gapo kita tambah?" Lepas tu ya kepada Nabi, "Ya Rasulullah," dia ngadu hatu laki dia lah. Dia kata, "Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun syahih." Sesungguhnya tu laki amo ni, Abu Sufyan ni, tu laki yang kupik. Letih juga dia pasal bini ngadu kepada nah Tok Qadi ni, ingat molek weh. Dia kata kena, "Rasulullah, Abu Sufyan rajulun syahihun, kupik." Syahih ni bukan kupi saja. Hak orang nak, hak dia kupi. Itu panggil syahih. Yang tu saya kata, "Wa man yuqashshu nafsi faulaika humul mufliun." Pia yang boleh jaga diri dia, wei sifat syah. Iyalah kupi nak orang. Orang ni orang jaya. Pia boleh jaga diri dia daripada sifat ni. Jangan ada sifat ni. Orang dia kupi saja, hingga lagi. Nah, kupi ya tapi orang tak ada nak, hingga dah. Tu panggil bakhil. Tapi kalau tinggi pada bakhil ialah syahih. Hak dia kupi, hak orang yang nak. Aka Abu Sufyan bini dia sifat aku ni. Dia kata lelaki amu Abu Sufyan Rasulullah, syahih. Nah, la yu'tini minan nafakati ma yakfini. Ya takwi kepada aku nafkah yang cukup pada kepada aku dan anakku. Takwi duit, takwi nafkah pada anak bini. Hal, pas dia tanya kena, "Adakah boleh bagiku, aku nak curi duit dia?" Ni nak ajar ke bini curi duit lelaki malam ni. Ni kata, "Fahal yajuzuli an akhudhu min malihi?" Adakah boleh haruh aku nak ambil duit ke lakiku? Bigairi izni dengan tak izin dia. Nabi kata, "Khuzi min malihi ma yakfiki." Boleh mu nak ambil duit ke lakimu yang kupik tadi tak ada ui belanja, tak ui nafkah kepada mu, kepada anak bini mu yang cukup pandai. Boleh mu nak curi duit ialah kau cek dia oleh bank dia boleh curi. Sekadar cukup pandai untuk dirimu, nafkahmu, nafkah anakmu. Boleh. Nah, Nabi kaya pada dia. Kenapa? Kerana nafkah ni wajib talakkan lelaki dah. Apabila lelaki tak wujud nafkah, dah keadaan dia tu ada, duit ada. Kalau tak ada, tak ada arah lah. Kalau dia tu ada, tak sewi nafkah dah bini. Hei bini, boleh kita nak curi duit tu lelaki. Tapi jangan lebih kamu. Kena guna banyak ni hari ni. 200, kita tak 500. Lepas tu lebih kita mana? Dengan kacak. Oh, tak boleh tu. Nah, jangan tu. Nabi kata kena, "Khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki." Mik cukup pada untuk mu dan anakmu. Nah, itu dia. Itu ialah berkaitan dengan apa? Ummu Haki apa Hindun. Maka insya-Allah nah, masa apa masa cukup pada insya-Allah kita akan hubung pula kisah Ikrimah. Nah, kita sub sini dulu, leh agak dah habis cerita kufur dia insya-Allah kita akan masuk buat. Dan apabila dia tutup, masuk Islam insya-Allah Subhanahu taala. Maka apakah yang betul daripada Allah Subhanahu taala, salah silat daripada keinginan ilmu saya, semoga Allah Subhanahu taala pun dosa kita sama. Dan maka subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma ij'alni ijtima'an ijtima'an marhuma wa tafarraqana ba'da hadhihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka. Ya Allah, kami tak supaya kami capaklah hati kami kasih pada Engkau dan kasih pada siapa yang kasih pada Engkau. Wa hubba 'amalin yuqarribuna ila hubbika, dan kasih pada amal yang mendekat kami kepada kasih Engkau. Allahumma inna nas'aluka an tuwaffiqana lima tuhibbu wa tardha. Ya Allah, kami tak supaya kami taufiq hidayah kami kepada kau kena dan kau redha terhadap kami. Allahumma askinal ghais wa la taj'alna minal qanitin. Allah, cucukkanlah ujian kepada kami, jangan jadi kami daripada hamba yang putus asa daripada rahmat Engkau. Allahumma askinal ghais wa la taj'alna minal qanitin. Allahumma askinal ghais wa la taj'alna minal qanitin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah. Astaghfirullah.